Nagbibihis na. Ano na siya? Ano to? Ano na siya? Boo. Sino para, sino ko? Eh, para. Para. Siapa ambil dia punya kuku ini? Atau potong kuku kuku tadi? Para. Ini kau pesan? Para ya, Rob. Para. Bo, habislah. Ih, natung sing telinga anak. Natung sing telinga anak. Dia nak telinga anak. Mau. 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 Mau